Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Acer Swift 7 kini hadir dengan kemaskini baru untuk pasaran Malaysia. Peranti ini membawakan pilihan CPU Intel Core i5 dan Core i7 generasi ke-8, memori DDR4 8GB RAM, selain storan SSD PCIe NVMe sebesar 512GB. Di Malaysia, model Acer Swift 7 dengan CPU Intel Core i5 dijual pada harga RM5,999, manakala model dengan CPU Intel Core i7 berharga RM7,599. YouTube kini memperkenalkan fungsi baru yang membenarkan pengguna untuk memilih video yang tidak disarankan. Dengan ini, pengguna boleh memilih The Recommend Channel bagi menghalang video dari disarankan lagi oleh YouTube. Buat masa ini, fungsi hanya diperkenalkan pada aplikasi iOS sahaja. WhatsApp telah mula menguji fungsi perkongsian WhatsApp status terus ke laman Facebook. Dengan ini, ia memudahkan pengguna untuk menerbitkan perkongsian sama di dua platform. Walau bagaimanapun, fungsi baru ini masih di peringkat beta dan dijangka akan diperkenalkan kepada umum kelak. Ketua Pegawai Rekaan Apple, Sir Johnny Ive mengumumkan beliau akan meninggalkan Apple. Beliau dikatakan akan membuka firma rekaan kreatif sendiri iaitu Love From bersama pereka industri Mark Newson. Menurut Ive, Love From akan memfokuskan rekaan berkaitan peranti boleh pakai serta produk berkaitan kesihatan. Seterusnya, Opera telah memperluaskan penawaran sokongan dompet kripto wang kepada pengguna iOS. Menerusi pengenalan ini, pengguna boleh menikmati ciri-ciri baru sekaligus menggunakan aplikasi ini untuk menyimpan kripto wang sedia ada. Akhir sekali, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM mengumumkan perkhidmatan internet akan dibekalkan kepada semua sekolah bermula 1 Julai ini. Namun, perkhidmatan ini hanya dibekalkan untuk tempoh 6 bulan sebelum kementerian memilih penyedia perkhidmatan yang baru bermula 1 Januari kelak. Bukan itu sahaja, sekolah-sekolah turut akan menggunakan perkhidmatan Google Classroom menggantikan Frog VLE untuk pembelajaran di dalam kelas. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi di minggu hadapan.